أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب شر صدري ويسر لي أمري وأهل قدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Hari ini 298 2021 kita telah masuk bulan Ogos dan kita hanya ada berapa bulan saja lagi sebelum kita menamatkan tahun 2021 8 9 10 11 12 1 8 9 10 11 12 kita hanya ada 5 bulan saja lagi untuk kita selesaikan perjalanan kita 2021 dan how have you been uh, doing so far? So, uh, agak lama juga saya tidak bersiaran, uh, Kerana agak sibuk dan saya juga sebenarnya ingin memberi peluang kepada mereka-mereka yang mendengar atau melihat video saya supaya they digest what I have said in my video. Saya dapat uh, video pertama uh, How to set up a business dan uh, before that uh, hikmah di sebalik covid-19 part 1 part 2 dan part 3 dan saya juga telah buat uh, 21 kelebihan niaga part 1 dan part 2 so hari ini saya ingin sambung semula ceramah saya atau video saya yang bertajuk uh, kenapa kita berniaga part 1 dan saya akan bercakap 5 uh, poin yang pertama dan part 2 saya akan sambung dengan 6 poin yang terakhir. So ada 5 ada 10 uh, sebab kenapa kita berniaga. Hmm, okay. um, saya banyak mengadakan seminar-seminar hmm, -seminar, um, dan hampir 10 saya tahun dalam perniagaan saya banyak bertanya kepada peserta-peserta seminar saya ataupun usahawan-usahawan yang saya temui. Dan bila saya tanya jawapan, bila saya tanya soalan, kenapa kita berniaga? Kenapa awak berniaga? Boleh dikatakan hampir seratus perasut, hampir seratus peratus yang gagal memberi jawapan dengan tepat. Tidak ada seorang pun yang memberi jawapan kepada saya berniaga kerana Allah tidak ada seorang. Dan majoriti yang meniaga, nak meniaga kerana nak kaya, kerana nak pakai kereta mewah, kerana dah jemur berniaga dan makan gaji, nak pakai, mempunyai memiliki rumah yang besar, nak mempunyai kereta yang besar, duit yang banyak. Jarang saya jumpa orang meniaga kerana agama. Dan jarang saya jumpa orang berniaga kerana umat. Tidak ada satu orang pun yang saya jumpa. Walaupun dia pakai kopiah. Saya pernah bertanya pada seorang peniaga pasar pagi di Sungai Sabdamai. Di Masjid Sungai Sabdamai, Kuantan, Pahang. Dan dia berkopiah, berjanggut. Dan saya tanya dia, kenapa dia berniaga? Jawapan dia, dia nak berniaga kerana nak menyara keluarga. Itu betul. Tapi itu bukan matlamat kita yang utama untuk berniaga. Matlamat kita yang pertama untuk berniaga adalah berniaga kerana Allah. Niat kita apa pun yang kita lakukan mesti niat kita niatkan kita berniaga kerana Allah. Kita solat, solat kita kerana Allah. Kita berpuasa berpuasa kerana Allah. Itu sebab Islam ini adalah satu sistem kehidupan. Dia satu sistem. Bukan hanya solat Ramai orang kita mengambil Islam hanya sebagai satu ibadah Ritual Solat, puasa, zakat, haji Dia nampak itu haji, haji Islam Sedangkan Islam ini satu skop yang amat luas Islam itu merangkumi semua aspek kehidupan Islam is a way of life Islam is a system Dan akuan adalah SOP kepada orang Islam Kenapa hari ini masyarakat kita terlalu kalut? Caca marba, huru hara, viral sana, viral sini, fake newsnya, berita palsunya, fitnah memfitnah, cantas mencantas, orang ini hentam orang ini, ustaz ini hentam ustaz ini. Bercelaru, masyarakat berkecamuk. Terlalu banyak sebenarnya yang berlaku dalam masyarakat. Kebodohan. Dan kejahilan, ilmu di dalam masyarakat. Masalah utama kita orang Islam di Malaysia ini adalah kebodohan dan kejahilan ilmu agama. Dan tidak mengambil Al-Quran sebagai satu kitab panduan. Bila kita gagal mengambil Al-Quran itu sebagai kitab panduan, hidup kita akan keharuan, tak keharuan, huru hara, caca marba. Dan kita tidak menjadi orang yang hebat dan bijak. Kita malas berfikir, kita tidak berfikir. Perkara mudah pun kita tak boleh nak selesaikan. Baik dan buruk pun kita tak boleh nak bezakan. Mana yang benar, mana yang fitnah pun kita tak boleh nak bezakan. Masyarakat dah berkecamuk. Masyarakat dah menjadi confused society and sick society. So... Bila kita tidak mengambil Al-Quran sebagai panduan hidup Al-Quran itu adalah Standard Operating procedures, Adalah manual Allah adalah pencipta kita Dan dia dah yang tahu yang terbaik untuk kita Jadi dia memberi kita Al-Quran sebagai manual kehidupan kita Dan bila kita tak mengambil Al-Quran sebagai manual kehidupan kita Maka Rosaklah kehidupan kita Sebab kita tak Ber menjalankan kehidupan kita berdasarkan manual yang telah diberi oleh Allah SWT itu Al-Quran dan Al-Quran ini Allah sebut dalam dalam Al-Quran dalam surah Al-Hadid dan banyak lagi surah-surah lain surah Al-Baqarah Al-Quran ini adalah cahaya yang terang benderang dan kalau kita gagal mengambil Al-Quran sebagai panduan hidup kita itu sebab hidup kita jadi huru-hara masyarakat keliru, cacah marbah Allah sebut dalam surah Al-Anfal ayat 29 yang berbunyi Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu diberikan Allah Al-Furqan Apa itu Al-Furqan? Al-Furqan itu adalah dapat membezakan mana yang baik dan mana yang buruk So, bila kita mengambil Al-Quran dan menjadi orang yang beriman Kita akan dapat membezakan mana yang baik dan mana yang buruk So kita kena kembali kepada Al-Quran dan membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, menghayati Al-Quran dan mengamalkannya dan menyampaikan kepada orang-orang sebagai dakwah kita kepada masyarakat. Itu tanggungjawab kita, kewajipan kita, apa yang kita perlu lakukan terhadap Al-Quran. Dan Allah menyebut dalam surah Fatir ayat 29, Allah menyebut orang-orang yang membaca Al-Quran bersolat dan menginfakkan hartanya secara terang-terangan dan atau sembunyi-sembunyi mereka itu melakukan perniagaan dengan Allah dan berniaga dengan Allah tidak akan rugi tidak pernah rugi itu surah Fatir ayat 29 dan surah as ayat ke-10 yang Allah menyebut yang, yang berbunyi nakkah aku tunjukkan satu perniagaan yang menyelamatkan kamu dari api neraka jahannam iaitu kamu beriman kepada Allah dan Rasulullah berjihad di jalan Allah dengan harta kamu dan jiwa kamu dan itu adalah kemenangan yang besar so sebenarnya berniaga ini adalah berniaga kerana Allah kita membuat perniagaan dengan Allah berniaga Allah so bila kita berniaga dengan Allah dan bukan dengan manusia kita akan berjaya dan kita tak akan rugi tak pernah rugi saya dah 10 tahun berniaga rasanya kalau saya berniaga dengan manusia saya rasa saya dah lama tutup kedai saya dah bungkus perniagaan saya sebab manusia ni terlalu berkira dan dia hanya berniaga nampak semata-mata nak untung saja. Dia very one-sided. Kita kena beli dengan dia. Kalau kita banyak restoran-restoran yang saya beli makanan dengan mereka. Beli sarapan pagi dengan mereka. Beli ayam percik dengan mereka. Beli nasi kerabu dengan mereka. Tapi bila saya nak supply, bila saya nak beritahu saya boleh supply produk-produk muslim, mereka enggan. Mengambil saya sebagai pembekal mereka Mereka meniaga sebagai orang yang tangan yang di bawah Bukan yang tangan di atas Sentiasa mengharapkan Menerima Membeli Dan bukannya Bukannya memberi Bukannya jadi tangan yang di atas Tapi lebih kepada tangan yang di bawah Sentiasa meminta-minta Terutama Terlalu nak mengejar keduniaan, terlalu nak mengejar keuntungan dan berniaga tak ikut agama. Halal, haram, tak diambil kira. Ayam itu halal ke, haram ke, tak diambil kira. Halal bukan faktor mereka untuk menjalankan perniagaan. Yang penting murah. Majoriti saya jumpa yang berniaga... Terutamanya di Kuantan ni Bila saya tanya kenapa beli ayam di pasar raya Ayam berwakan Islam Semuanya menjawab Kerana kami nak murah So Sebab mereka tak faham konsep perniagaan sebenarnya Berniaga bukan kerana nak cari murah Berniaga kerana nak mencari keberkatan So bila kita mencari yang halal Bila kita mematuhi segala peraturan yang ditentukan oleh Allah keberkatan akan datang dan dan perniagaan kita akan berkat, kehidupan kita akan berkat. Hati hati kita bahagia, hati kita tenang dan sentiasa gembira dan bahagia. So itu poin yang pertama. Poin yang kedua adalah kenapa kita berniaga? Kita berniaga mencari the pleasure of Allah. Kita mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu poin yang kedua. Dan poin yang ketiga mengikut sunnah Nabi SAW kerana Nabi pernah berniaga Nabi pernah berniaga ke Syam Nabi pernah berniaga, berniaga Nabi ke Yaman kenapa kita perlu mengikut sunnah Nabi sebab bila kita berniaga kita akan berhadapan dengan ramai orang dengan pelbagai-bagai kerenah dengan pelbagai-bagai gelagat dan tingkah laku. Dan majoriti manusia dia, dia miskin dia miskin harta dia miskin jiwa dia meniaga ataupun orang yang membeli tu sentiasa nak murah ada saya kes saya semalam ramai orang semenjak kami masuk dalam shopping mall ramai orang boleh katakan majoriti mencari minyak paket semua orang mencari minyak paket kalau semua orang mencari minyak paket dah tentu minyak paket takkan cukup sebab minyak paket ni adalah minyak yang bersubsidi dan minyak yang minyak yang bersubsidi adalah minyak yang mempunyai kuota yang tertentu yang dikawal oleh Kementerian Hak Lewat Dalam Negeri dan KPDN NCP. Jadi bila semua orang cari minyak paket pastilah minyak paket tak akan tak akan cukup dan saya tanya kenapa tak cari minyak botol? Kalau kita membuat perkiraan yang betul dan kita menjadi peniaga yang bijak, kita akan memilih minyak botol dan minyak paket ini adalah sebenarnya terhad dan diadakan untuk oleh orang-orang miskin B40 itu sebab dia ada kota dan hanya tiga orang setiap seorang hanya membeli tiga paket minyak paket saja sebab ini adalah untuk keperluan rumah bukannya untuk keperluan industri itu tanya terutama industri kerepek ataupun industri kecil dan sederhana tapi tidak. Sebab sebab apa? Sebab kita jiwa miskin. Kita miskin hati, kita miskin jiwa. Sebab kita nampak perniagaan ini semata-mata dari segi keuntungan. Kita tak nampak yang perniagaan ini adalah dari segi agama. Dan sunnah Nabi SAW. So, balik pada cerita saya, ada seorang kakak tu dia nak beli dua kotak minyak paket dengan saya. Dan Saya cakap kakak tinggal di mana Saya tinggal di Cenur Dan dia Nak Penghantaran secara percuma Free COD Ke rumah adiknya di Balok Bayangkan Manusia Itu sebab saya kata dia Dia miskin harta dan miskin jawab saya perlu menanggung kos penghantaran dan daripada Jaya Gading ke Balok lebih kurang 25 km ke 30 km dan satu kotak minyak paket saya hanya mempunyai keuntungan RM1 sahaja kalau dua kotak baru RM2 macam mana saya nak cover kos penghantaran saya ke Balok so, itulah dia manusia dia sentiasa nak untung saja dia orang lain rugi dia tak tak kira dia dia very selfish inilah masyarakat berlaku yang dalam masyarakat kita nak order minyak sampai dua kotak tiga kotak dan tanya expiry date sampai bila sampai setahun nak simpan stok inilah sikap kita sebenarnya yang membuatkan masyarakat kita jadi huru-hara dan marba So kita berniaga sebenarnya adalah untuk mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat ialah menjadi orang yang terbaik. Menjadi orang yang terbaik Nabi yang pernah bersabda yang berbunyi orang yang terbaik di kalangan kamu adalah orang yang banyak memberi manfaat kepada manusia. So, dengan menjadi seorang peniaga, kita akan menjadi orang yang terbaik. Kita memberi sumbangan kepada masyarakat. Kita, macam saya buat uh, Alaya halaman al al Pasar On wheels. kita nak memudahkan orang untuk membeli, terutamanya suri rumah tangga, terutamanya ibu tunggal, isteri yang dalam pantang, yang tak dapat pergi ke pasar. Jadi, kita belikan barang-barang basah untuk mereka, dan kita hantar ke rumah. Semalam saya terima order secara online daripada orang Kuala Lumpur. Dia membeli ayam, barang-barang kering. Dia cakap, terima kasih Tuan Syed kerana buat bisnes ini. Kerana memudahkan orang. Kata. Ayam ada, segala macam ada. Dan dia dia membuat pesanan melalui online. Dan dia tinggal di Kuala Lumpur. Dan dia menyuruh syarikat saya membuat penghantaran di Felda Bukit Kuantan. Untuk anak saudara dia. Inilah sebabnya saya berniaga. Saya berniaga kerana nak memberi sumbangan kepada masyarakat. Saya berniaga untuk memudahkan masyarakat, terutama isteri yang bekerja. Tak perlu pergi ke pasar, sibuk nak membeli barang-barang ke pulang dapur. Order saja kita secara online di aliyahyalalmat.com dan kita akan buat penghantaran. So, kita nak memudahkan. Uh, tugas harian anda Terutamanya seorang suri rumah tangga itu, Yang bekerjaya yang Jadi kita nak menjadi orang yang terbaik Kita nak memberi manfaat Perniagaan kita memberi manfaat Kepada masyarakat Itu poin yang keempat Dan poin yang terakhir sekali adalah Untuk menjadi orang yang tangan di atas Bukan tangan yang di bawah Orang yang memberi Bukannya menerima itu sebab Nabi kata tangan di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. So kita nak menjadi peniaga adalah kerana kita nak memberi sumbangan. Kita nak menjadi tangan yang di atas. Kita bukan nak menerima sumbangan. Kita nak meminta-minta. Itu bukan tujuan kita peniaga. Tujuan kita peniaga adalah sebenarnya nak memberi sumbangan kepada masyarakat. Nak menjadi orang yang tangan di atas. Menjadi tangan yang mulia. Menjadi tangan di atas dalam menjadi tangan yang mulia. Tangan yang memberi. Dan mukanya yang menerima. Tetapi ramai di kalangan kita yang jadi peniaga... ...terlalu mengharapkan bantuan. Terutamanya bantuan dari kerajaan. Terlalu manja. Susah sikit, minta bantuan. Susah sikit, minta bantuan. Tanpa usaha keras dan semaksimum yang mungkin. Bagaimana kita nak menjadi usahawan yang berjaya? Kalau kita terlalu mengharapkan bantuan. Orang yang berjaya, dia yakin dan kerja kuat dan sentiasa berdikari berusaha semaksimum mungkin untuk menjayakan perniagaan tanpa mengharapkan bantuan itu itu sebab salah satu sebab mengapa usahawan Melayu ramai yang gagal terutamanya di suasana pandemik Covid-19 ini ramai yang gagal kenapa gagal kerana Meniaga telah lalu mengharapkan bantuan. Saya jumpa ramai orang. Bila saya cakap buka mulut saja, saya ada uh, skim usahawan alayah halamat. Soalan pertama yang keluar daripada penuh mereka adalah, ada bantuan? Ada ba boleh, boleh bagi saya baja? Ada boleh bagi saya benih pokok? Saya cakap, saya tak akan bagi bantuan secara mudah. Saya hanya bantu setelah saya nampak hasilnya dan saya nampak usahanya yang bersungguh-sungguh. Kerajinan dia, dah buat baru orang nak tolong. Jangan belum buat dah minta bantuan. Itu masalah sebenar masyarakat Melayu terutamanya. Terlalu mengharapkan bantuan. Kita menjadi spoon-fed society. Terutamanya terlalu mengharapkan bantuan daripada masyarakat, daripada kerajaan. Itu sebab kerajaan suka bagi bantuan. Sebab masyarakatnya terlalu meminta-minta dan menjadi orang yang sentiasa ingin disuap makanan ke dalam mulut mereka. Ini bukan ciri-ciri orang yang berjaya. Okay. So saya sudahi dengan I hope that you have a blessed day, a beautiful day, productive day. May Allah bless you and your family. Saya akan sambung uh, kenapa kita berniaga part tu insya-Allah besok. Dan uh, hanya orang yang betul-betul yakin kepada Allah pasti akan berjaya. Allah sebut dalam Al-Quran surah Ali Imran yang berbunyi, siapa yang bertakwa kepada Allah, pasti mereka akan menjadi orang yang berjaya. Wa bilai taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.